Hello guys, Assalamualaikum dan welcome back to Mika Chillax. Dan salam PKP pada korang yang kena PKP, termasuk aku. Okay, video kali ni aku akan ajar korang cara untuk stream dekat Facebook, YouTube ataupun Twitch atau mana-mana yang korang nak dengan menggunakan phone. Jadi korang mesti terfikir-fikir macam mana kan, adakah apps free ke apa ke. So kat video ni aku akan ajar cara korang menggunakan apps yang free untuk stream di Facebook ataupun YouTube ataupun mana-mana yang korang suka. Selepas intro, okay? Jadi kalau korang pernah tengok video aku yang kedua aku upload adalah cara untuk stream di Facebook. Okey, yang ni aku akan terangkan pada korang macam mana semudah ABC korang download semua settle dan boleh stream terus di Facebook, YouTube dan juga Twitch dan mana-mana yang korang suka bila-bila masa menggunakan handphone sahaja. Jadi mula-mula korang pergi ke Play Store dan korang cuba cari Omlet Arcade Screen Record the live stream games. Aku agak satu sebut je. Okay, korang download yang apps tu and then korang open lah. So aku open, aku sebab dah download jadi aku just open terus. Okay, kepada yang sesiapa yang belum ada Omlet Arcade ataupun belum daftar, korang kena create lah dulu yang ni. And then ataupun kalau korang dah ada, korang just login saja. Okay, selepas korang login, korang akan nampak ni lah depan, muka depan. So korang boleh tengok dekat sini siapa yang online ataupun boleh tengok korang punya data. So dekat sini boleh tengok semua. Jadi kalau korang nak stream terus, korang boleh just tekan kat tengah ni, button tengah ni, and then korang go live. Go live, enable mode, permit using access, just tu aktifkan. And back, and back. So terima. Okay, don't ask continue. Jadi korang boleh ambil game yang korang nak main, tekan and then dia akan macam ni. So kat sini korang boleh lah nak pilih kat mana, dekat Facebook ke, dekat YouTube ke. Facebook boleh, YouTube boleh, Twitch boleh, mana-mana platform. Ataupun korang nak stream dekat dalam ni saja pun boleh, tak ada masalah. Korang just tekan next. Dan kat sini pula korang kena pilih sama ada korang nak ada muka korang, nak ada overlay. Overlay ni maksudnya dia kita dalam kawasan tu jadi macam ni. Ya, jadi macam ni. Korang boleh pilih lah, ada yang free, ada yang berbayar. Jadi kita ambil yang mana free dulu kan, sebab ini just untuk memudahkan korang. Lepas tu dekat sini korang pun tulis lah tajuk korang, apa yang korang nak guna, tajuk apa yang korang nak main kan, game apa yang korang nak main, just bagi tahu. Lepas tu kat bawah ni korang buatlah description korang yang gempak-gempak lah kan. Okay, lepas tu kat bawah ni boleh tekan stream setting, nak ada quality video macam mana, nak auto boleh, nak setting banyak pun boleh. Paling tinggi ada 720. Jadi dekat sini boleh tekan do not disturb mode, ada kalau korang kacau kan. Lepas tu kalau korang macam kata korang nak save video tadi tu, just save to the gallery saja. Okay, lepas tu kita back balik, kita tengok advanced setting. Advanced setting ni views game, korang boleh tengok. Lepas tu boleh masukkan moderator. Okay, selepas tu korang boleh masukkan watermark. Tapi waktu nak masukkan watermark ni kena bayar tau untuk thumbnail korang ataupun watermark korang. Jadi kalau kata tak nak ada watermark tu, korang just tak yahlah. Okay, jadi kita pergi ke custom stream thumbnail. Kita tekan set, dia akan jadi macam ni. Korang tekan. Sama juga korang kena bayar juga untuk dapatkan benda macam ni lah. Okay, yang ni susah lah. Untuk kalau dah nak advance, nak cantik, kena bayar lah. Kalau kata nak free tu, ini sajalah yang ada. Okay, lepas tu korang boleh terus start lah. Okay, kalau ni macam aku tak ada letak lagi set title apa, so dia kata kena letak set title lah. Okay, Mobile Legend. Okay, start. Okay, dia akan mula steam lah. Tapi yang ni aku tak ada tunjuk lah dekat mana dia keluar, sebab yang ni just dalam game saja yang dia akan keluar. Dia tak akan keluar dekat mana-mana tempat. Jadi itu saja tutorial aku untuk video kali ni. Kalau korang faham, korang boleh tekan like, subscribe dan juga share video ni dan turn on bell notification untuk video-video update yang akan datang. Jadi see you on the next video. Assalamualaikum. Bye.